Lepas tu tuan-tuan, orang sakit banyak dah ni, virus banyak, virus COVID ni tak habis lagi, fitnah tuan-tuan, fitnah. Tuan-tuan buat amalan ni, saya nak ajak. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallah la ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Tuan-tuan buat dua ayat ni, dua ayat terakhir surah Taubah sebelum tidur sebelah kali. InsyaAllah tuan-tuan buat seminggu, tuan-tuan boleh rasa virus dalam badan tuan-tuan tak ada dah. Buat seminggu. Saya buat, saya amalan ni saya nak buang virus dalam badan kita. Sebab virus COVID ni dia macam dia duk biak lagi, duk ada lagi. Tinggal dia antibody kita aje. Antibody kita ni kita tambah dengan ruh, dengan ayat Quran tadi. InsyaAllah dia buang virus. Sebab ada baru ni nak raya, ada seorang pakcik tu mai jumpa saya, cikgu, saya tak mahabak tak mana, ada dia buat kenduri saya. Dia kata, dah ustaz 2 bulan saya tak tidur tuan-tuan. 2 bulan tak tidur, pencin. Dia kata, ustaz, saya tanya apa masalah. Dia kata, tak tahu ustaz, saya tak boleh tidur. Saya kata, pikak apa-apa kot. Betul ustaz, saya pikak, saya kena buah pinggang tahap 4, teruk lah tiba-tiba. Saya tak boleh tidur, makan tak lalu, tidur tak lalu. Saya pun, saya kata, pakcik, tak apa, macam mana lah ni, cek. Dia kata, alhamdulillah buah pinggang okey, tapi tak boleh tidur pula, dia kata. Tu yang isteri dia bawa ni. Saya kata, pakcik cuba amal dua ayat ni, saya nak buang virus dalam badan pakcik, cuba amal dua ayat ni. Saya kata, selama seminggu. Lepas seminggu dia telefon saya, ustaz, saya boleh tidur lah ustaz. Alhamdulillah ustaz, saya bernazar ustaz. Tu dia. Yang tu saya dengar apa? Kambing sekor ustaz. Alhamdulillah. Tuan-tuan kalau ada masalah apa, tuan-tuan, tuan-tuan buat ayat ni, tuan-tuan nazar juga, nak bagi saya apa-apa lah, ha, lembu sekor kan, boleh saya terima insyaAllah. Ha, tuan-tuan, cukup baik untuk zaman lah ni, virus sangat besar lah ni. Dan ubat dia, Al-Quran ni menceritakan semua isu-isu semasa daripada dulu sampai kiamat. Al-Quran syifa, penawak bagi kita. Tinggal tuan-tuan, tuan-tuan kena yakin tuan-tuan, Al-Quran penawak dia. Siapa tak dapat anak, jumpa saya. Ada petua dapat anak. Ada saya mengajak dekat Changlun, kuliah Changlun. Dia tak dapat anak 11 tahun. Saya ajak dia satu amalan. Saya ajak dua amalan. Saya ajak tiga amalan. Saya ajak nak yang keempat, alhamdulillah. Saya gabung semua, isteri dia mengandung, alhamdulillah. 11 tahun kahwin tak ada anak. Ha, tu kena minggu depan pula lah insya-Allah. Ha, amalan tu saya dah ajak dah itu. Tuan-tuan ingat tak? Istighfar. Antara amalan istighfar. Sebab kita ni terhijab dengan dosa. Ha, tuan, insya-Allah kita perkemah. InsyaAllah minggu depan kita jumpa lagi insyaAllah. Dua ayat ni tuan-tuan amal tengok. Kalau siapa-siapa ada masalah, masalah apa-apa saja, buat sebelum tidur sebelah kali, insyaAllah dalam masa seminggu lah tuan-tuan tengok hasil dia. Ada seorang datuk tu, dia pening, dia diisytiharkan muflis, pening dengan hutang banyak, dia rasa macam nak bunuh diri waktu COVID itu. Dia jumpa saya ajak dua ayat ni. Saya kata, datuk amal seminggu, jangan berhenti. Dia amal 4 hari, dia telefon saya, ustaz, lega ustaz, alhamdulillah. 4 hari je, tak sampai seminggu. Ha, tapi kena istiqamah, kena lagi yakin setiap malam buat selama seminggu, insyaAllah. Tapi kalau tuan-tuan nak jadikan amalan ni berterusan, insyaAllah bagus, baik sangat untuk akhir zaman ni, dengan ayat Al-Quran. Ha, sikit saya nak kongsi dengan tuan-tuan lah.